Itu ada masyarakat tuh, Bang. Enggak, ada dua masuk. Dia ada dua jalan. Oh. Satu tadi dia orang masuk daripada Sarawak, ikut gantri terus. Macam saya tadi ikut NKBI keluar sini U-turn kat depan Jelutong. Kan keluar dia sama kan. Tempat yang sama. Atau ke Kota Sarawak. Kota Sarawak. Dah siap pusing belum?
Kereta dah masa rata lang. Tak ada, dua ada masuk. Yang dia ada dua jalan. Satu tadi dia orang masuk daripada Sarawa ikut gantri terus macam saya tadi ikut NKWI keluar sini U-turn kat depan Jelutong. Kita keluar dia sama kan. Tempat yang sama. Atau ke Kota Damansara. Kota Damansara. Tu flyover tu highway SUK dash Damansara Shah Alam. Tu lah. Gasak itu je abang jalan. Alright. Sebelah kiri macam kena kun abang. Ada kun tu macam kena lah sebelah kiri tu. Kun tu macam kena lah tayar. Sebelah kiri. Sebelah kiri ni. Sorry bang eh. Tadi U-turn balik. Tadi keluar sini, U-turn balik Bukit Jelutong tu. U-turn balik, tu masuk balik tol. Keluar Kota Damansara tol. Baik bang. Kena alihkan sikit lah bang, kun-kun. Tak maaf ya. Lagi nambah-nambahkan abang punya kerja. Ini lah bang, banyak-banyak. Okey bang, terbaik bang. Terima kasih ya.